So saya kena klik you punya ni. So please be punctual next time. Tolong punctual. Bila saya kata 10 suku, make sure you dah masuk dah. Klik link tu before 10:15. Bukan 10:15 baru you nak klik the link. Okay. Alright. So now area. We have double integration to calculate area. Okay. Use double integration. So the formula involved in area, calculating the area is A equals to double integration towards region R, and the function here is only one, or we don't have any function. Okay, dA. dA can be either, untuk double integration we have dy dx or dx dy. Or last week we already learned polar. We have tiga beradik ni kan, r dr d theta. Okay, so that is dA. What am I going to highlight here is the function in the middle, fxy, is equivalent to 1. Okay, fxy, suppose kat tengah-tengah ni adalah fxy kan. So in this case, for calculate the area, fxy equals to 1. Okay. So kalau dia ada function in the middle here, means we are not calculating area. Alright? Means something else lah. Okay? Or volume. Kadang-kadang kalau kita guna double integration, ada function kat tengah-tengah, itu bermaksud volume. Alright. So next, volume pula. We have two formulas to calculate volumes. The first one is by using double integration. Okay, use double integration. And then second one we will use triple integration. Okay, so for double integration, the formula of area, volume V equals to double integrals. Okay, so double integrals means region R, but we do have a function in the middle, fxy. Okay, so here is dA. Maksudnya kalau you pakai double integral yang ada function dekat tengah-tengah ni, maksudnya fxy not equals to 1, bermaksud calculation tu melibatkan volume. Okay, kalau area tadi, fxy kat tengah-tengah tu sama dengan 1, dia tak ada function kat tengah pun. Kita assume dia sebagai 1, itu calculate area. Tapi kalau double integrals, tiba-tiba kat tengah-tengah tu dia ada function, bermaksud itu adalah calculate volume. Can you understand the difference? Yes, doctor. Yes. And then guys, normally kalau double integrals kat sini ni adalah function z biasanya. Z equals to blah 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 whatsoever, macam tu lah. Okay. So now, okay, we also can use triple integrals to calculate the volume. Okay. So formula of calculating volume using triple integration is like this. We have V equals to triple integrals. Alright, when we are talking about triple integrals, means our region in 3D. So when our region in 3D, the region becomes G. Okay. Kalau tadi double integral, semua region kita adalah 2D. Okay, 2D, region R, 2 dimension. Kat sini pun sama, 2 dimension, region R. However, for triple integrals, our region will be region G. Region G means 3D. Okay, sebab dia triple integrals lah. Alright, now when we want to use triple integrals to calculate volume, dia sama konsep macam calculate area double integral tadi. Okay, konsep dia adalah kat tengah-tengah ni jadi function kita equals to 1. And then it becomes dV like this. Okay, so the function in the middle here equals to 1. Alright.
So untuk calculate area guna double integrals, function kat tengah sama dengan 1. Tapi kalau calculate volume ada dua cara. Satu guna double integrals. And then kat tengah-tengah tu mesti wajib ada function fxy. Tapi kalau you guna triple integrals untuk calculate volume, bermaksud fxy kita equals to 1 lah. Fxy function kat tengah ni sama dengan 1 lah. Kalau guna triple integral. Sebab function kat tengah tu dia berada dalam limit. Nanti saya akan tunjukkan. Alright. So now let's look at triple integrals. In general, in general. Okay guys, in general, triple integrals can be rewritten as triple integrals. We have triple integrals like this. Okay, region G. So fxyz. And here is dv. Okay. So ini formula in general. So my question is it calculating volume? Kalau fxyz tu tak sama dengan 1, ini menunjukkan volume tak? No, this is not volume. Okay, very good. Okay, good answer. Okay, this is not calculating volume. So this is formula in general untuk triple integrals. Sahajalah. Okay, maybe it can be other applications. Other applications like finding the centroid, for example. Centroid ke, macam tu. Center of gravity ke, macam tu. Tapi dia bukan calculate volume. Kalau you calculate volume dalam triple integrals, function kat tengah tu wajib 1. Yang saya tunjuk tadi tu. Tapi kalau dia ada function, bermaksud dia bukan calculate volume lah. Dia adalah ada application. Contohnya centroid ke whatsoever macam tu lah. Alright. So now let us, first of all ni, kita belajar dulu cara nak integrate guna triple integration ni. Example buat exercise 4.5. Okay, let us do question number 1, number 2 quite simple. So let us proceed to question number 3. Okay, in this question, you just need to evaluate the iterated integral. Okay, just evaluate the iterated integral. Means no need for you to sketch the region lah. Straight away, just calculate the integration. So we have something like this. Question number 3. So first of all, look at the inner limit. So the inner limit paling dalam sekali ni, it belongs to y. So when we want to differentiate with respect to y, x and z becomes constant lah. Konsep dia sama macam partial derivative juga. So the limit for y is from 0 until x over 2. Okay, so let us proceed with the integration. So integrate xy, x just a constant, so it becomes y squared over 2, substitute 0 and x over 2, so we have dx dz. And then 0 until 1, 0 until square root of 1 minus x squared, so x just substitute inside the bracket. So we have x over 2 squared, so x kuasa 2 per 4 lah, jadi x kuasa 2 per 4 jadi x kuasa 2 per 8 kan, sebab 4 kali 2 ni jadi 8 lah, so minus 0 dx dz. Okay, now multiply je dengan x kat luar tu.
So it becomes x cubed over 8. So dx dz. Now we just integrate this with respect to x. So bila integrate terhadap x, dia jadi x kuasa 4. 4 kali 8 per 32 lah. Okay. So we will have 0 and then substitute with 1 minus z squared dz. So just substitute inside x tu. Bila kuasa 4 dia jadi kuasa 2 lah. So 1 over 32 just a constant can be taken out. Then we substitute here 1 minus z squared to the power of 4 dz. So it becomes 1 over 32, saya bawa keluar siap-siap. So dia jadi 1 tolak z kuasa 2. Bila kuasa 4, dia jadi habis punca kuasa dan jadi kuasa 2 macam gini kan. dz. Okay, so now let us expand the square function. So 1 tolak 2 kali 1 kali z kuasa 2, so minus 2z squared plus z to the power of 4 dz. So we have 1 over 32. Integrate with respect to z, we get z lah untuk 1. And then minus 2z cube over 3 plus z to the power of 5 over 5. Integration And then substitute 0 until 1. So we will have 1 over 32. Take out your calculator guys. So over 3 times 1 cube plus 1 over 5. So 1 tolak 2 per 3 tambah 1 per 5. So what should you get? The final answer equals to? Berapa guys? 1 over 60. 1 over 60. Right, thank you so much. 1 over 60. Betul ke? Question number 1. Question number 3 and 1 over 60. Betul lah. Okay. So next question, let us do question number 4. Okay, let us do question number 4. Okay. Read the question carefully. Use triple integral to find the volume of the solid. Okay. Sekarang baru calculate volume. Yang tadi ni, ini semua ni bukan volume. Okay. Sebabnya dia ada function kat tengah. Yang ni pun ada function. Yang ni pun ada function. So 1, 2, 3 is not volume. Okay. Nombor 4 ni baru volume. Alright. So let us sketch the region first so that we will know the limit of our triple integrals. Question number 4. Okay, it said that the solid in the first octant. Okay, first octant. And then bounded by the coordinate planes and the plane 2x plus 6y plus 3z equals to 6. So we can use the intercept form. We have 2x plus 6y plus 3z equals to 6. So divides everything by 6. Then we will have 2x over 6 plus 6y over 6 plus 3z over 6 equals to 6 bagi 6 1 lah So x over 3 plus y over 1 plus z over 2 equals to 1 like this. So now we can sketch the region G. Okay, region G 3D lah. Alright, so the region G, memandangkan ni semua first octant sebab dia positif kan. Nilai dia semua positif, so dia dekat first octant lah. Okay, so x, y and z. X equals to 3, y equals to 1, and then z equals to 2. So we have this solid. Okay.
So now guys, the yellow color is your solid. Okay, the solid. Alright. Now, if you look from above, kalau you pandang daripada atas, if we look from above, we can see region R. Okay. Right. This is region G. Region G. Tapi kalau you pandang daripada atas, the projection of region G, we representing the region R. So region R kita yang ni, part CXY. This is region R. Okay, so if we calculate the region R, if we sketch the region R ni 2D 2 dimension, XY plane lah. Okay, so if we sketch region R, X dengan Y lah. Okay, X adalah paksi 3, koordinat dia 3, paksi X. Okay, on Y axis, the coordinate is 1. Okay, so we have this line. Alright, so yes, this is the region. Warna biru jugalah saya lukis. Kan confuse pula. Ni region R. Okay, this is region R. Okay, now guys, we want to calculate the volume. Okay, so volume V equals to triple integration like this. So do we have any function in the middle? Do we have any function in the middle? Ada function apa tak kat tengah-tengah ni? 1. Satu je kan, dia tak ada function kan. Okay, you can leave it like that ataupun nak letak satu pun boleh. Okay, very good. So now guys, kita ada dz. Dz. So the first limit dekat dalam ni, ini the first limit is belongs to z. Okay, so kalau kita tengok pada kita punya region G ni guys, saya nak you faham betul-betul konsep the limit ni. Okay, so limit daripada z, bila you tengok parts, kita punya objek ni, the lower limit of z should be the base ataupun tapak dia. Okay, so of course z equals to 0, limit bawah dia. So z equals to 0. Okay, the upper limit of z. The upper limit of z. Okay, guys, dalam kes kita sekarang ni, kita region G adalah objek. So you tak boleh ambil constant sahaja. You cannot say Z from 0 until 2. No. Sebab dia melibatkan objek tu, prism tu. Okay, so dia daripada lantai sampai ke bumbung. Okay, floor to roof. So daripada lantai adalah Z equals to 0. So bumbung kita adalah yang warna yellow tu lah. Okay, yang keseluruhan tu, region tu. So, how do we find the limit of Z? Berdasarkan equation kita yang ni. Ni, okay guys. So, we can come up with 3Z equals to 6 minus 2X minus 6Y. Therefore, Z equals to, you bahagikan 3 semua sekali lah. So, 6 divided by 3, we have 2 minus 2 over 3X minus 6 divided by 3 is 2Y. Like that. Okay. Understand? So the upper limit should be 2 minus 2 over 3x minus 2y. Macam tu. Understand? The first limit of z. Boleh faham guys? Boleh, Doktor. Okay, good. So now we have dA. Okay, dz, dA. dA tu bermaksud it's either dy dx or dx dy lah. Ni. Kat belakang ni adalah dA. dA can be either dy dx, dy dx ataupun dx dy. So bila we are talking about dA, okay, double integrals ni, dy dx ataupun dx dy, so we are talking about region R, isn't it? So bila region R, you tengok region R kita sekarang ni. Okay, so now you nak apa? You nak dx dy ke dy dx? Berdasarkan region kita ni. It's up to you lah, you nak apa?
Guys, kenapa senyap je hari ni? dy dx mana? Boleh. dy dx pun boleh. So kalau dy dx bermaksud the inner limit dalam ni, yang ni bila dy dx dia hak milik y kan. So bila hak milik y, saya ajar apa last week? Yang inner limit ni dia jadi apa? Lines kan? Garisan kan? Lines. Yang belakang ni adalah points sahaja, titik-titik sahaja. So bila lines, kita bergerak daripada bila you pilih dy dx, you pilih dy dulu bermaksud you are moving from bottom to top, isn't it? So the lower limit of y, okay, saya padam dulu ni, saya terus buat dy dx lah. Since you already decide to choose dy dx, boleh, tak ada masalah, dy dx. So since dy dx, so dalam ni y lah. Okay, y equals to what? Garisan bawah dia, berdasarkan region R ni. Y equals to? 0. 0, okay, good. Until y equals to? 1. You cannot choose 1 because the upper line is this. Yang sengit tu. Okay, so apa equation kita untuk garisan tu? Kalau you pakai intercept form, you ada x over 3 plus y over 1 equals to 1, isn't it? So equation garisan yang sama ni juga, kalau you jadikan y kat depan, y equals to apa? 1 minus s over 3. Yes, 1 minus x over 3. So that will be the upper limit of y. So 1 minus x over 3. Macam tu. Understand? Understand, guys? Yes, madam. Yes, madam. Guys, soalan-soalan triple integrals ni, double integral ke triple integral, cylindrical ke whatsoever ni, markah dalam final exam banyak tau. Make sure you betul-betul faham ni. Okay, make sure you betul-betul give your full attention. Okay, please. Bila saya tanya faham ke tak, tolong cakap. Kalau tak faham ada soalan, terus tanya dalam kelas macam ni. Okay? So now, from 0 until y equals to 1 minus x over 3. Alright, the outer limit is for belongs to x. So daripada x, titik, point sahaja. So x from where to where? Koordinat x sekarang ni. So x daripada mana ke mana? 0 sampai 3. Yes, 0 until 3. Yes, like that. Okay, 0 until 3. So now we have 0 until 3. So kita keep going Saya terus integrate lah. Alright, so bila integrate 1, kita dapat z lah kan? Integrate 1 terhadap z dapat z lah. So z substitute lah. 0 until 2 minus 2 over 3x minus 2y dy dx. So kita teruskan lagi 0 until 3, 0 until 1 minus x over 3 ni. So substitute masuk dalam. So it becomes 2 minus 2 over 3x minus 2y dy dx. Okay. So 0 until 3. Now we need to integrate with respect to y. Becomes 2y minus 2 over 3 xy minus y squared over 2. So 2 tu habis. Jadi y squared sajalah. Alright, and then substitute 0 until 1 minus x over 3 dx. Okay. So now if we substitute the limit, make sure you gantikan dekat variable yang betul. So sekarang ni kita kena gantikan dekat variable mana ni? Limit kita ni. Gantikan kat mana? Dekat x ke dekat y? Dekat y. Dekat y lah. Sebab kita terhadap y tadi kan? So 1 minus x over 3 minus 2 over 3x darab 1 minus x over 3 minus y squared. So we have 1 minus x over 3 squared dx. Macam tu. Okay. So you have to expand the terms. Dia jadi apa ni? 0 until 3. So kembangkan dia jadi 2 tolak 2x per 3 tolak 2 per 3x macam ni tambah 2 per 9 x kuasa 2 and then tolak 1 kuasa 2 1 tolak jadi tambah 2x over 3 and then jadi tambah, so tolak lah x squared over 9 dx. Okay,
So now we can cancel the similar terms yang ada tambah tolak lah. So kita tolak negatif 23 ni habis. Alright. And then 2 minus 1 kosong ketiga. Kita ada 2 minus 1 becomes 1. Negative 2 over 3x to maintain. Negative 2 over 3x. Lepas tu kita cancel juga 2 per 9 x kuasa 2 dengan negatif 1 per 9 x kuasa 2. So it becomes plus x squared over 9 dx. Macam tu. So now we can integrate with respect to x. So we will have integrate 1 terhadap x. You all dapat x minus x over 2 per 2. So 2 tu habis. Jadi 3 lah. Tambah x kuasa 3. 3 kali 9, 27. So you substitute 0 and 3. Okay. So substitute 0 and 3. Dia jadi 3 tolak 9 bahagi 3. Tambah 32, 27. 27 bagi 27 jadi 1 lah. So dapat berapa ni? 9 bagi 3, 3 tolak 3, 1. 1 lah jawapan dia kan. Okay. So the answer is 1. Mana dia punya jawapan nombor 4, 1. Okay, done. Alright, so now let's take a look at question number 5. Okay. You ada surface 1 y equals to x squared. Guys, y equals to x squared in 3D dia adalah apa? Apa benda bentuk tu? Nama dia apa? Ingat lagi tak? Kita belajar chapter 1 hari tu. That's why saya kata chapter 1 memang tak masuk dalam final exam. Tapi apa-apa yang kita belajar dalam chapter 1 guna balik dalam chapter 4 ni. Y equals to x squared is a what in 3D? Parabolic cylinder, isn't it? Parabolic cylinder. Dia tak ada variable apa tu? Z. Z. So parabolic cylinder akan parallel sepanjang paksi? Z. Yes. Okay, very good. You tengok saya lukis dulu So we have x, we have y, we have z. Alright. Dia kata y equals to x squared. So it should be facing towards y axis, positive. Okay, macam gini. Alright, and then dia tak ada variable z, so dia parallel sepanjang paksi z ni. Macam tu. Okay, so that's the shape. Alright, now we also have a plane. Plane y plus z equals to 4, satu lagi plane z equals to 0. Bila z equals to 0 bermaksud tapak lah kan, tak ada isu lah. Okay, z equals to 0 means xy plane lah. Ni you all dah belajar itu. This is xy plane. So tapak, base. Okay, settle. Yang kedua tu, y plus z equals to 4. Alright, y plus z equals to 4. So logically, kalau kita guna intercept form, y over 4 plus z over 4 equals to 1. Alright, so let's say we have 4 here. And then we have 4 here. Okay, so this is the plane. Alright. Now guys, okay, you kena imagine macam ni. You ada satu bentuk macam longkang. Lepas tu, you kena anggap plane ni sebagai pisau. Pisau tu dia potong longkang tu. Okay, it's cut this parabolic cylinder ni. Okay, so bila dia cut tu, dia akan seolah-olah akan membentuk macam gini tau guys.
Dia memang you kena tahu nak imagine bentuk tu bila dalam 3D. Dia seolah-olah memotong you punya parabolic cylinder tadi tu. Sebab dia plane kan, dia plane ni dia tak ada sepanjang paksi X kan. Secara logiknya dia adalah parallel sepanjang paksi X. Dia ada belah depan, belah belakang. That's why bila you combine plane dengan parabolic cylinder, dia bertutup macam tu. Okay. So what happen? Bila kita sketch betul-betul region kita tu, ni bila saya dah kemas kini ni, I will sketch again the region. X, Y and Z. Okay. So dia akan membentuk jadi macam gini. So ini je jadi permukaan tu macam iron. You all punya iron streka tu. Bentuk dia. This is region G guys. Ini adalah region G kita untuk soalan ni. The combination of planes and the parabolic cylinder. Nampak anak panah saya buat warna biru ni. Ni anak panah ni. Daripada tu asal-asal jadi macam ni. So ini adalah kita punya region G yang betul ni lah. Yang complete. This is our region G. Okay. So now, okay guys. So now kita nak tahu limit dia. Kita nak calculate volume tadi kan. Soalan nombor 5, 4 dengan 5 volume kan. Okay, so kita nak calculate dia punya limit of integration. Okay, before that, tadi step saya daripada sketch 3D, kita sketch 2D kan. So, konsep yang sama guys, daripada pandangan atas, kita akan nampak region R. Okay, so region R berada pada paksi X dengan Y, which is this region. Okay, yang saya lorek-lorek ni, ini adalah region R. So when we want to sketch the region R, dia adalah melibatkan paksi X dengan Y sahaja sebab region R ni adalah 2D. Okay. So now let us sketch the region R. Kenapa saya sketch region R ni? Supaya senang kita nak tahu limit untuk X dengan Y. Betul tak? Itu tujuan sketch region R. Ni, kita kan berdasarkan limit ni, region R ni untuk tahu limit Y dengan X tu, yang saya duk sebut lines dengan points tu, berdasarkan region R lah. Region G ni untuk tahu limit Z daripada tapak sampai ke mana. Macam tu. Okay. So dalam case kita ni pun samalah. Alright, kita kena sketch region R in order to know the limit of X dengan Y. So kat sini X and Y. Alright. So kita ada tadi permukaan macam poket Doraemon gitu kan. Sebab dia adalah Y equals to X squared ni. Ini Y equals to X squared. So basically dia macam gini kan. Okay. And then kalau you tengok, dia pada titik 4 hingga ke 4 macam ni. So dia stop pada level Y equals to 4. So Y equals to 4. Macam tu. So this is the line Y equals to 4. Alright, so since Y equals to X squared, okay, thus when Y equals to 4, what happened to X? Two. Good, 2 So becomes 4 equals to X squared lah. Kan sebab Y equals to 4, so 4 equals to X squared, therefore X equals to plus minus 2. So dekat sini you all akan ada negatif 2, dekat sini positif 2 lah. So berdasarkan graf ni, kalau kita boleh plot lah dekat 3D ni, ini adalah positif 2, sorry kat depan kan. Belakang ni adalah negatif 2, macam tu. Okay. So now this is the region R kita. Alright, now let us calculate the volume. So V equals to triple integration
Okay, again, dia adalah volume. So, tak ada apa-apa function kat tengah-tengah. So, dz. Alright, now dy dx ke dx dy you all nak berdasarkan region R ni? dx dy or dy dx? Ingat konsep lines tu, from bottom to top, left to right, macam tu. Guys, dx dy. dx dy. kalau you dx dy bermaksud you kena cari garisan persamaan garisan ni lah. X ni. Sebab dia kiri ke kanan kalau dx dy. Betul tak? So you kena tahu limit kiri, limit kanan you. Garisan kiri ni bersamaan X sama dengan apa. Yang kanan ni pun X sama dengan apa. You tak boleh ambil negatif 2 kedua. Sebab bila dx dy, dx dulu, dx dulu, integrate belah dalam ni kena lines. Garisan. So X sama dengan persamaan apa? X sama dengan persamaan apa? Macam tu. So you kena cari pula equation ni. Betul tak? Faham tak maksud saya? Oh, faham. So that's why saya kata, okay, kita tengok macam ni. Kita dah ada dah equation asal kita. Alright, equation asal kita tahu dekat sini adalah equation y equals to x squared, isn't it? Y equals to x squared kan? So kita dah ada y dah. Alright, so y equals to x squared adalah garisan yang bawah ni. Betul? The lines. So it's better for us to choose dy dx juga untuk soalan ni. Sebab senang. Y equals to x squared tapak, atas dia y equals to 4. Faham tak? Garisan bawah ada, garisan atas pun dah ada dah. And then limit untuk x from negative 2 until 2. Itu je. Okay. So for this question, we have dy dx. So untuk y daripada y sama dengan x kuasa 2 kat bawah. Sampai y sama dengan 4. X daripada negatif 2 ke 2. Okey, untuk Z sekarang ni. Untuk Z, limit Z. Z daripada apa? Berdasarkan region ni. Z daripada tapak kan? Sebab dia kata from Z equals to 0. So Z equals to 0 lah. Ni, berdasarkan ni. Z equals to 0 ni. Okay, from Z equals to 0. Until Z equals to? Bumbung kita apa? Y minus 4. Y minus 4 guna formula plane. Okay, betul. Guna formula plane. Betul. From here. Betul? So, y plus z equals to 4. Therefore, z equals to 4 minus y lah kan? Gitu. Okay, so the limit of z equals to 4 minus y. Ni. Betul lah equation ni. Ni equation bumbung kita tu z equals to 4 minus y. Okay. So now we can proceed with the integration. From negative 2 until 2 x squared 4 and then kita ada z, substitute 0 4 minus z. Eh 4 minus z pula, 4 minus y. Dy dx. So kita ada 4 minus y dy dx. So integrate with respect to y. For y minus y squared over 2, substitute 4 and x kuasa 2 dx. So we will have from negative 2 until 2, 4 times 4 is 16. Minus 16 divided by 2 is 8. Tolak. Gantikan x kuasa 2 dalam setiap y tu. Jadi 4x squared minus x kuasa 4 lah kan. Per 2 dx. Macam tu. Okay. So next we will have. Ini 8. Belum integrate lagi. Negative 2 until 2, 8 minus 4x squared plus x kuasa 4 per 2 dx. Macam tu. So baru integrate. Jadi 8x tolak 4 over 3x cube. And then plus kuasa 5 kan. 5 per 10.
So substitute 2 and negative 2 lah. So we have ni 16 tolak 8 kali 4 32/3 tambah 2 kuasa 5 32 juga plus 10 tolak negatif 16 ni jadi negatif jadi positif lah 32/3 negatif ni negatif over 10. So what should you get, guys? Dapat apa? Lama ni kira kalkulator je. Kejap. Dah ada 2 ni sebenarnya. Kira yang pertama ni je. Lepas tu dah ada 2 sebab dia tambah kan ni. Tolak ni. 256/15. 256 per 15. 215. Sekejap 256/15. 256/15. 17 kali 15 tambah 1. Dapat 256 tak? 17 kali 15 tambah 1. Dapat kan? Dapat madam. Alright. So settle. Itulah jawapan tadi tu. Okay, next kita buat soalan question number 6 ni. Okay, student suka ni. Pening-pening kau nampak square root ni. Question number 6. Okay. Now, this is sketch region tak? Sketch the solid. Oh yes, solid. Solid ni maksudnya region apa? Solid ni maksudnya region G. G. Pandai. Region G. Okay, 3D. So jom kita lukis. Dia kata apa ni? Kita take out dulu equation yang terlibat. We have Z equals to Y plus 1. Okay, so ini adalah plane je lah. Kan? Sebab equation ni Z minus Y equals to 1. So Z over 1 minus Y over 1 equals to 1. Macam gitu kan? Okay, so settle. Lepas tu kita ada equation satu lagi Y. Y equals to plus minus. 1 tolak X kuasa 2. So kalau you square both sides ni, Y squared equals to 1 minus X squared. So this is actually X squared plus Y squared equals to 1. Ini membentuk apa? Circle dalam 2D. Right. Circle in 2D, but in 3D becomes? Sphere pula. Cylinder. Dia tak ada apa. Dia tak ada Y plus Z kan? Cylinder lah. Okay. Faham tak? Ni berdasarkan equation ni. Dia adalah circle in 2D, cylinder in 3D. Sebab there is no Z. So dia parallel sepanjang paksi Z. Boleh tak you imagine bentuk kita apa? Kalau saya tak sketchkan you all, untuk you all mula ni. Boleh imagine tak guys? Agak-agak. Boleh kot, insyaAllah. So dia adalah silinder. Lepas tu apa dia buat pada silinder tu? Dia ada plane yang ni kan? Dia ada bendalah ni. Apa kita nak buat dengan silinder tu? Jom kita plot lah. Saya tunjukkan satu step by step.
Okay, silinder tu jari berapa guys? What's the radius of the cylinder? 1. 1. Okay, good. So kita lukis sketch cylinder dulu lah, baru kita nampak bentuk dia apa. Okay, dia macam gitu. Alright, so dia ada cylinder panjang lagi sini. Okay, this is the cylinder. Right, so settle. Lepas tu kita kena letak, ni saya guna marker pen biru ni, Z equals to 1. Okay, kita tahu dah radius untuk cylinder ni 1. So 1, 1, negative 1. Belakang ni negative 1. Okay, Z equals to 1. Let's say Z equals to 1 kat sini. Lepas tu Y equals to 1 dekat sini. Alright, guys. Sekarang ni, Z, Y equals to negative 1. Sekejap Z equals to 1 sini, Y equals to negative 1 dekat sini. Macam tu. So plane ni, dia akan parallel sepanjang 4cx, depan dan belakang kan. So it seems like dia memotong silinder tu guys. Dia potong macam gini. Macam tu. So bila dia potong you punya silinder tu, it seems like this lah. Dia seolah-olah macam gitu. Can you imagine it? Boleh faham? Boleh Doktor. Okay, good. Alright, so dia dah potong silinder kita tu macam gitu. So hasilnya, nak panah saya buat ke bawah, saya sketch balik hasil potongan dia tu. Dia kan kalau dalam soalan tu dia tak suruh you sketch graph guys, sketch solid ataupun 3D region, sebab saya faham student memang dia pening sikit nak imagine tu. Tak apa guys, you tak payah sketch 3D kalau dia tak suruh Kalau dia suruh you kena sketch jugalah. Tapi kalau dalam soalan tu dia tak suruh, you tak payah sketch region region G, sorry. Tak payah sketch region 3D, straight away sketch region R je terus pun tak apa. Macam tu. Alright. So dalam soalan ni tadi hasil potongan dia akan jadi macam gini lah. Tadi silinder dekat tapak. Macam ni. Lepas tu dia terpotong. Straight line, dia potong macam gini. Macam tu kan. So that is our region G. Ni solid kita. Saya buat colour kuning ni. Okay, so ini adalah kita punya solid yang kita nak calculate volume tadi tu. Alright, so now if you see from above, okay ni region G. Saya tulis siap-siap, nanti kan you all baca nota confuse pula. Region G 3D Okay, so if you see from above, we can see this region R. Region R ni bentuk apa sebenarnya guys? Region R ni, kalau Pak CSY. Circle. Circle, betul. Pandai lah. Ni lah tadi. Saya duk pumpang-pumpang awal-awal tadi apa benda. Ni lah into D dia adalah circle. Sebab region R Pak CSY kan. Dia merujuk kepada S squared plus Y squared equals to 1 lah. So it is a circle. Okay, circle ni region R. So jom kita plot region R, dia adalah a complete circle. Dia kalau dah mudah, kalau dah faham, dia benda ni mudah je guys sebenarnya. Kalau dah faham betul konsep region-region limit-limit ni. X dengan Y. So dapatlah circle, betul lah kawan kita kata tadi. And then radius dia adalah 1. Betul lah, sini 1 kan. Ini 1, ini 1. Belakang ni 1, sini 1. Okay, so kalau you tengok limit kita tadi, Y daripada negatif ke positif. Ni negatif ni maksudnya yang bahagian bawah circle tu. Ni bahagian semicircle belah atas. Negatif ke positif kan? And then untuk region X daripada negatif 1 sampai 1. Betul lah. So a complete circle. Tadi ni yang dekat bawah ni adalah limit
y sama dengan negatif 1 tolak x kuasa 2. Limit yang belah atas ni pula adalah untuk y sama dengan positif 1 minus x squared. Gitu. Lepas tu, titik kita koordinat x daripada negatif 1 anti 1. Betul lah negatif 1 anti 1. So that's our region R. Okay, now bolehlah proceed volume pula. Oh, dia tak perlu calculate volume pun. Dia memang bagi dah siap-siap dah pun. Proceed je lah integration kan. Tapi memang volume pun sebab ni satu. Ni tak ada function kan. Betul lah volume. Okay, so jom kita continue. Proceed with the integration. Integrate daripada negative 1 to 1. Negative 1 minus x squared. 1 minus x squared. Lepas tu apa tadi? Saya tak ingat lah. 0 sampai y plus 1. Okay. So 0. Nanti y plus 1. Y plus 1. dz dy dx. Okay. So negative 1 anti 1. Negative 1 minus x squared anti 1 minus x squared. Substitute 0 and y plus 1. So dy dx. So kita ada negative 1 anti 1. So y plus 1 dy dx. Okay. So dia jadi negative 1 anti 1. Integrate y jadi y squared lah over 2 plus y kan. Integrate 1 tolak x kuasa 2 positif dari 1 negatif dx. So you will have negative 1 anti 1. 1/2 tu bawa keluar, gantikan dia jadi positif. Dia dah tak ada square root tu lah. Square root. Sebab dia kuasa 2 jadi habis kan. Tambah 1 tolak x kuasa 2 macam ni. Okay, that is the first substitution. And then tolak untuk the second substitution tu. Minus kuasa 2. So habis juga. Jadi positif lah kan. Negatif tu kuasa 2. Jadi positif lah. So 1 minus x squared macam tu. And then plus y. So gantikan dia jadi minus. Square root 1 minus x kuasa 2. Okay, dx. So combine dua ni. Yang ni you all boleh tolak kan. 1/2 ni tolak ni habis. Okay, so tinggallah yang ni dengan bawah tu je. So dia jadi negative 1 anti 1. So minus becomes plus kan. So you all akan dapat 2 square root of 1 minus x squared dx. Okay lah. Sudah. Macam mana nak integrate ni? Any idea guys? Macam mana nak integrate ni? How? Any idea? Macam mana nak integrate guys? 1/2. 1/2. Lepas tu, yang dalam tu x kuasa 2 tu macam mana? Keluarkan tu kan. Mana kita tak boleh nak integrate macam tu sebab nanti sepatutnya dia kena ada x dekat sebelah dx tu baru boleh cancel kan. Ni kita tak boleh nak cancel. Alright. Now for this type of question, this special case sikit guys. Sebab apa tahu? Sebab sebenarnya untuk soalan ni dia lebih mudah kalau kita selesaikan guna triple integral in cylindrical coordinates sebab bentuk region kita silinder. Kalau guna cylindrical coordinate memang lebih mudah integration kita. Okay, tapi kalau kita nak guna juga triple integral biasa ni, kita untuk soalan macam gini, bila melibatkan integration yang sendiri dia tak ada x kat sini tau. Kalau dia ada x, kita boleh cancel nanti. X kuasa 2 tu, tapi dia tak ada. So bila nak solve soalan macam ni, apa yang you perlu buat ni guys ialah kita kena guna substitution trigo. Okay. We let x
equals to sin theta. Okay, lepas tu differentiate x dapat apa? Dapat cos theta d theta kan? Okay, kemudian saya nak gantikan limit. Limit kita when x equals to 1, limit atas kita, dia akan jadi biru. Kalau x equals to 1, sin theta equals to 1, so theta equals to arc sin 1, you all akan dapat pi over 2. Macam tu. So limit atas kita nanti kita kena gantikan dengan pi over 2 lah. And then next when x equals to negative 1, so x kan sama dengan sin theta tadi kita assume. So bila sin theta bersamaan dengan negative 1, theta bersamaan dengan shift sin negative 1, it becomes negative pi over 2. Okay, so settle, cantik. So dia jadi substitute je dalam integration kita ni. Integrate daripada negative pi over 2 sampailah ke pi over 2. 2 tu salin je balik. Square root of 1 minus x adalah sin theta kan. So dia jadi sin kuasa 2 theta lah sebab x squared. So sin squared theta. Alright, dx. Ni kat sini. Yang dx ni pula bersamaan dengan cos theta d theta. Alright, so cos theta d theta. Darab dah kat belakang ni. Cos theta d theta. Okay, next step. Right, berdasarkan ini kita tahu dah, as we know, guna trigonometric identity kan? As we know, sin squared theta plus cos squared theta kan sama dengan 1 kan? Betul tak guys? So, cos theta sama dengan 1 tolak sin squared theta, betul tak? So, the whole thing ni, benda ni bersamaan dengan cos theta lah sebenarnya. Okay? So, dia akan jadi negative pi over 2 ke pi over 2, 2 darab dengan cos theta. Tak keluar pula saya punya ni. Cos theta darab cos theta d theta. Gitu. Okay? Boleh faham? Ini yang saya highlight warna kuning tu, dia bersamaan dengan ni, cos theta ni. Ini adalah sama dengan highlight kuning atas tu juga. So, bila dah jadi macam gini, cos theta darab cos theta jadi 2 cos kuasa 2 theta lah. Negative pi over 2 ke pi over 2. So, 2 cos kuasa 2 theta d theta. Like that. Okay. Dah sampai level ni, you all dah expert lah ni. Pakai apa ni? Kau nak selesaikan integration ni? Double angle formula kan? Yang kita duduk buat dalam topik pola tu. Double integral pula. Double angle formula. Sama dengan apa? Kalau cos squared theta tambah ke tolak? 1/2? Tambah. Tambah. Very good. Tambah cos 2 theta. Okay? So kita selesaikan dengan gembiranya. 2 integrate negative pi over 2 darab 1/2 1 tambah cos 2 theta d theta. Okay, so 2 ni boleh cancel siap-siap lah. 2 dengan 2 ni. So integrate 1 dapatlah theta. Kan dah senang dah tu kerja. Tambah cos 2 theta integrate dapat sin 2 theta per 2. Positif kan? Okay, so just substitute negative pi over 2 dengan pi over 2. Kan dah senang kerja tu. So, pi over 2 minus pula tambah sin 2 darab pi per 2 jadi sin pi kan? Per 2 tolak gantikan negative pi per 2 tambah sin negative pi per 2 sin negative pi lah. Sebab darab dengan 2 tu. So, dia tak adalah pi per 2 tu. So yang ni jadi 0
Yang ni pun 0. So, pi per 2 tambah pi per 2 jadi pi. Jadi pi lah. Betul ke jawapan dia pi ni? Nombor apa? Nombor 6 betul lah. Equals to pi. Alright. So now saya nak proceed topik 4.6.2. Alright. Before that, let us recall cylindrical coordinates ni. Triple integrals in cylindrical coordinates. Alright. Topik 4.6.2 ni. Okay. Page lain lah. Page bawah ni. Okay. So guys, dia adalah sebenarnya kesinambungan kepada double integrals in polar coordinates. Cumanya kali ni kita region kita jadi 3D lah sebab dia triple integrals. Okay, let us recall back the formula involved here. 1, 2, 3, 4, 5. Kita ada 5 formula yang kita duduk. 4 formula asal yang dalam polar hari tu. So X equals to R cos theta. Guna balik kat sini. Y equals to R sin theta. And then tangent theta equals to Y over X. Lepas tu kita ada tangent theta. Lagi kita ada apa R equals to, kalau R kuasa 2 sama dengan R X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kan gitu. Lagi satu guys, bila triple integrals ni kita ada Z. Z. Tak keluar lah pula. Z sama dengan Z. Gitu. Z sama dengan Z. Memang itulah formulanya. Z sama dengan Z. Okay, so now kita tengok exercise 4.6.2. Oh, before that, let me explain to you about the integration triple integrals in cylindrical coordinates ni, dia ada Z. Kenapa? Sebab dia melibatkan triple integrals ni. Okay, yang ni adalah region okay, F R theta Z. Ini adalah Z R betul lah. Z R dz dr d theta. So dia ada 4 beradik guys. 5 beradik. 4 pula. Payahlah. Mari saya copy terus daripada sini. Ini. Kan senang kerja saya. Sekejap. Ni saya padam dulu. Ini adalah triple integrals in cylindrical coordinates. Okay. Kalau kalau dA dalam polar, dia ada R dr d theta 4 beradik kan? Ada 4 beradik. 3 beradik sebelum ni R dr d theta. Tapi dalam kes kita ni, dV untuk cylindrical, kita ada 4 beradik. R dz dr d theta. Kenapa? Sebab ini adalah limit of Z. So tambah satu lagi dz guys. Limit Z. Okay, and this is from region R. Region R. Okay, limit untuk R dengan theta lah. So dia ada 4 terms. Ni wajib ini adalah you all punya dV. 4 terms ni. 4 beradik. Kalau dalam polar 3 beradik je R dr d theta. Tapi bila dalam cylindrical jadi 4 beradik lah R dz dr d theta. That is our dV. Okay, so now baru kita tengok exercise. Kita tengok contoh soalan. Dalam exercise ni.
Okay. Let us do question number 1. Alright, question number 1. Exercise 4.6.2. Question number 1. Okay. Ini adalah kita punya limit untuk cylindrical coordinate. So, kalau kita nak sketch graph, okay, saya ajar step by step. Alright, limit Z kita bersamaan dengan ni Z from 0 until here. Okay. So, Z from 0 until square root of 4 minus R squared. So, Z equals to square root of 4 minus R squared. So, bila kita punya equation dalam bentuk polar ni, kita nak convert jadi rectangular equation, apa jadi guys? Dia bersamaan lah dengan 4 minus R squared tu adalah X squared plus Y squared lah. Yang tadi, yang saya duk bagi tahu tadi tu, ni. R squared sama dengan X squared tambah Y squared. Okay. So, daripada sini, guys, kalau kita square both sides, kan, square both sides equation ni, dia akan jadi Z kuasa 2 sama dengan 4 tolak X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 macam inilah. So, hilanglah punca kuasa tu. So, if we rearrange the variables, we will have X squared plus Y squared plus Z squared equals to 4. So, this is a what? In 3D. Equation ni membentuk apa dalam 3D? Sphere. Sphere. Okay, very good. Okay, this is a sphere. Sphere. So now, when it comes to this square root sign ni, bila greater or equals to 0, this becomes a hemisphere. So our original solid is actually a hemisphere. Okay, so now jom kita plot kita punya graph hemisphere ni. Dia suruh ke graph ke tadi? Saya tak baca soalan dia. Oh, betul lah region G. Dia suruh sketch. So, kena sketch jugalah ni guys. Jom kita sketch. Siapkan dia. Kalau dia tak suruh sketch, proceed je lah integral Integrate je terus. Tapi dah soalan ni suruh sketch, kita sketch lah. So, X, Y, Z. So, we have a hemisphere belah atas saja sebab positif, Z. So, it should be like this. Okay guys, now what's the radius of this hemisphere? What's the radius? 2. 2. Okay, very good. Well done. 2. Pandai. Do 2. Yes, very good. So, negative 2. Belakang ni negative 2. Bumbung dia pun 2 lah kan? Okay, so kita tengok betul tak dia complete region R ni? Ni region R. Betul tak radius 0 sampai 2? Betul lah 0 sampai 2. And then theta daripada 0 sampai 2 pi. Maksudnya the whole hemisphere tu. Betul lah. So dia nak the whole, kalau saya boleh highlight ni kuning, the solid. This is the region R. Region G. So region R kita yang bawah ni. Circle ni. Betul lah tu. Okay. So this is region G. Yang bawah ni adalah region R. Okay. So tak ada apalah, dia nak region G je kan. So now we can proceed with the integration. 0 until 2 pi, 0 until 2
Guys, soalan saya seterusnya. Ini kan calculate volume ke tak? Tak. Volume ke tak volume? Dia ada function tak kat tengah-tengah? Tak ada. Tak Ada. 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 Ni function dia. Ni function dia. F, X, Y, Z ni. Ni function dia. Ni F dia. Yang ini yang 4 beradik tu. R, dz, dr, d theta ni 4 terms tu. Dalam kes kita ni dia ada function, dia ada F. So ini bukan volume lah. Kalau dia tak ada apa-apa, Z tu tak ada kat tengah tu, baru dia calculate, dia adalah volume. Understand? Yes, Doktor. Okay, good. So 0 until square root 4 minus R squared. Dia ada function Z ni kat sini, tiba-tiba kat situ kan. Lepas tu dia ada 4 terms kat belakang ni, dV lah, dz, dr, d theta. Ini adalah dV lah. Biasa tulis sikit supaya you ingat. Ini adalah you all punya dV. 4 beradik itu. Okay, now kita integrate lah. Integrate ni sama macam biasa guys. Cumanya you kena alert yang Z tu lah. 2 pi kosong ke 2. So integrate terhadap Z dulu. R ni jadi constant lah. So R tu duduk luar siap-siap. Faham tak? R yang ni dia jadi constant je. So R tu asingkan dia. So kita hanya integrate Z. Dia akan jadi Z kuasa 2 per 2 lah. Z kuasa 2 per 2. So we substitute 0 until square root 4 minus R squared. Macam tu. dr d theta. So we will have 0 until 2 pi, 0 until 2. So 1 per 2 tu saya buat keluar siap-siap. So R per 2 jadinya. So dalam kurungan tu kita jadikan dia Z. So substitute dia akan jadi 4 minus R squared lah. So hilanglah punca kuasa tu. Alright. dr d theta. dr d theta. Understand? This type. Okay, lepas tu you darab masuk lah guys. Ni darab masuk macam biasa. Darab sini, darab ke sini. So we will have 0 until 2 pi. 0 until 2, 4 bahagi 2. Jadi, tak apalah. Saya buat 1 per 2 dulu. Jadi, 4R minus R kuasa 3. dr d theta. So 0 until 2 pi, 0 until 2, 2R minus R kuasa 3 per 2. dr d theta. Baru you integrate terhadap R lah. Saya buat step by step lah ni. So R squared. Ini R kuasa 4 per 4 kali 2 8 lah. So 0 until 2 d theta. Macam tu. Sekejap, betul lah kan? 1 per 4. 4R jadi 2R. Betul dah. So R kuasa 2. Habislah. Kan? 2R, R kuasa 22 habis. Yang ni jadi setengah R. R kuasa 3, R kuasa 3 per 2. Betul dah. R kuasa 4 per 8. Betul kot. Lepas tu dia jadi kosong ke 2 pi. Kalau saya ada tersilap, bagi tahu Kosong ke 2 pi. R kuasa 2 jadi 4. Sekejap. 4 tolak 2 kuasa 4, 16 per 8. 4 tolak 8. 2 kuasa 4, 16 bagi 8 jadi 2 kan, d theta. So dapatlah 2. 2, kosong sampai 2 pi. Saya punya ni memang tak keluar. Gedang pula. D theta. 2 substitute theta, kosong ke 2 pi. Jawapannya adalah 4 pi. Betul tak soalan nombor apa ni? Nombor 1 tadi kan?
question number 1. We have 4 pi. Oh yes. Question number 1, 4 pi. Alright. So siap. Okay, next question. Kita choose yang soalan yang kena okay, cari volume lah pula kot. Soalan volume. Question number, let us do question number 3 lah. Dia ada volume kat sini ni. Find the volume of the solid. So question number 3. Find the volume of the solid that is enclosed by the paraboloid and the plane z equals to 18. Actually lukis dulu. Paraboloid. Paraboloid ni mangkuk tom yum. Mangkuk tom yum ni menghadap ke mana guys? Ke atas ke bawah? Tengok tu dah lupa ke? Positif ke negatif tu? Positif kan? So kalau positif ke atas lah. Apa masalahnya? Yang lama sangat fikir tu. X, Y, Z. Okay, dia kita ada mangkuk. Macam itu. Lepas tu pada level Z equals to I. Ini adalah Z bersamaan dengan 2, X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Okay, soalan ni nak suruh kita solve guna cylindrical coordinates tau. Okay, atas ni Z equals to 18. Macam tu. So this is our region G. Inilah region G kita. Sebab Z equals to 18 tu just satu plane, papan plywood yang menutup mangkuk tu dia jadi 18. So stop pada level 18 lah. Okay, so now daripada region G ni kita nak tahu region R kan. So kalau you pandang daripada atas, you akan dapat bentuk apa guys? Bila you see from above, we can see a what? Circle. Yes, very good. Circle. Okay, so this is the circle. Saya buat dotted je lah sebab dia just bayang-bayang je. Okay. So this is our region R. Okay, now we need to identify the radius of this circle, isn't it? You can identify radius of that circle. Circle ni sama tak dengan circle atas ni? Soalan saya, sama tak? Sama. Sama. Yes, same. Yes, very good. Sama kan? So kita nak tahu circle tu, jari dia berapa adalah, circle tu adalah reflection apabila Z equals to 18 kan? So when Z equals to 18, okay, kita juga ada Z equals to 2x squared plus y squared. Macam gini kan? So samakan dia, Z1 equals to Z2. So 2 X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 samakan dengan 18. Dia jadi apa? X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 sama dengan 9 lah kan? 18 bahagi 2, so 9. So you all punya R squared equals to 9, therefore R equals to 3. So dapatlah 3 kat sini je jari dia. Alright? So now, jom kita calculate volume kita. Okay, volume. Triple integrals. Okay. Z daripada mana ke mana? Okay. Before that, tengah-tengah ni ada function tak? Ada function tak in the middle guys? Tak ada. Tak ada. Okay, settle. So tak ada. Lepas tu kat belakang ni ada apa? Yang belakang ni. Belakang ni. R dz dr d theta. R dz dr d theta. Betul. Pandai. Urutan dia jangan berubah Dia kalau cylindrical dia memang itulah dia.
R dz dr d theta, dia tak berubah. Empat beradik tu position dia memang macam tu. Okay, so settle, dah pandai dah tu. Okay, now kita tengok ni region G kita. Solid kita ni region G. Region G. So berdasarkan region G, tapak kita apa? Solid warna kuning tu. You tengok pada warna kuning je. So tapak kita apa? Permukaan bawah kita. 0. Kita tak boleh ambil 0 sebab kita punya tapak tu yang melengkung ni. So, X square plus 2x square plus y square. Pandai. Kita punya tak keluar saya punya highlighter jap kita punya yang limit bawah Z yang melengkung ni. Garisan ni. So betul lah Z equals to 2x squared plus y squared. Tapi jangan lupa kita nak guna cylindrical. So bila nak guna cylindrical kena convert. So Z sama dengan apa dalam cylindrical? 2 apa ni? Cylindrical mana boleh ada X dengan R Y? square. Yes, very good. Z equals to 2R squared. So limit bawah kita, limit bawah kita Z sama dengan 2R squared. Macam tu. Itu permukaan bawah kita adalah mangkuk tu. 2R squared. Okay, limit atas adalah Z equals to plane ni kan. Ni paraboloid bawah, paraboloid atas plane. So Z equals to 18 lah. So limit atas 18. Understand? understood. Yes, Doctor. Okay, very good. Now, nak tahu limit radius dengan theta. Ini berdasarkan region R. So kalau you tengok region R, circle complete tu kan. So radius daripada mana ke mana? Radius, limit untuk radius. Allah, nak kena lukis juga ke? You all ni. Region R kan bulatan je. Tak payah lukis pun tahu dah. Region R kan bulatan. Jadi 3 tadi tu. 3. Ni X. Y. Ni region R. So limit dia apa? Kalau complete circle ni. R daripada? 0 to 3. Yeah, 0 until 3. Lepas tu theta daripada? Pola. Dah belajar last week. Complete circle ni. Angle sudut dia 0 sampai 2 pi lah. Complete circle. Circle tu kan ke complete tu. Lainlah kalau tiba-tiba soalan tu kata first quadrant. Barulah 0 sampai pi per 2. Ini complete circle tu. Kan? You tengok ni. Mangkuk tom yum tu bila you nampak daripada atas, you tak nampak separuh mangkuk. You nampak the whole mangkuk kan? So circle tu complete lah. So 0 sampai 2 pi. Understand? Boleh faham? Yes. Keluar soalan final exam nanti boleh jawab macam gini ni. InsyaAllah. Ingat setiap perkataan yang saya dalam online ni. Okay, lepas tu kita tak ada function. So macam biasalah you all sukalah betul-betul function ni jadi Z saja. So bila jadi Z saja substitute dah limit Z tu dengan gembiranya. So you all ada bawah 2R kuasa 2. Atas ada 18. So here R dr d theta lah. Macam tu. So dia jadi 0 ke 2 pi, 0 ke 3. R tu saya pindah sebelah sini sebab dia constant je. So Z dia jadi 18. Gantikan 18 kan. 18 tolak 2R kuasa 2. dr d theta. Macam tu. So you dah harap jadi 0 ke 2 pi, 0 ke 3. 18R tolak 2R kuasa 3 lah. dr d theta. Okay, now kita integrate terhadap R sahaja. So 0 until 2 pi. Tak payah dah. 18R kuasa 2 per 2. Jadi 9R kuasa 2 lah kan. Integrate yang ni pula 2R kuasa 4 per 4. 2 per 4 jadi 1 per 2 kan. So R kuasa 4 per 2 lah. So 0 sampai 3 d theta.
0 sampai 2 pi, gantikan 3, 3 kuasa 2, 9 kali 9, 81. Tolak R kuasa 4 berapa? R kuasa 2, 9. 27, 81 je kan? 81/2 di theta. Kalau saya silap bagi tahu So 81 tolak 81/2, 81/2 lah. Gantikan dapat theta. Minta kita dapat theta kan? So 0/2 pi. So you dapat 81 pi kan? Ni soal nombor apa Nombor 3. Question number 3. 81 pi. Alright, so settle. Lagi kita tengok soalan. Kalau yang ni bentuk dia apa ni guys? Untuk soalan ni. Dia jadi mangkuk tom yum terbalik kan? Sebab dia negatif ni. So dia jadi kalau you lukis dia jadi terbalik lah. Macam tu. Ni 16. So kat sini dia akan jadi radius dia berapa ni? Radius dia akan jadi 16. Punca kuasa jadi 4 lah macam tu. So that is your region G lah. Untuk question number 4. Alright, saya nak explain question, kita tengok lagi soalan mana question number, okay, let's take a look at question number 5. Okay guys, sebenarnya bila soalan yang melibatkan 5, 6, 7, 8 ni dia bagi dalam rectangular coordinates tau. So you kena convert jadi cylindrical coordinates. So bila nak convert jadi cylindrical coordinates ni, dia memang kena lukis jugalah. Baru you tahu position tu macam mana. Okay. So now guys, for this question, right, kita ambil nombor 5 ni dulu. Okay. Dalam soalan ni kita ada Z equals to Y. So dalam cylindrical dia jadi apa? Z bersamaan dengan apa formula Y dalam polar? Y equals to? R sin theta. Yes, very good. R sin theta. Alright. So lepas tu kita juga ada Y equals to punca kuasa 1 tolak X kuasa 2 gini. Ini adalah bentuk apa ni guys dalam 2D? Okey lah. Kuasa 2 both side. Kuasa 2 both side you all dapat macam gini kan? Lepas tu kalau you rearrange dapatlah X squared plus Y squared equals to 1. Dah tu jadinya dekat atas ni jadi semicircle lah kan? Semicircle. Okay. So now soalan ni macam gini. Kalau dia tak suruh sketch 3D, sketch 2D pun dah cukup. Sebab daripada sini kita dah tahu dah limit kita apa kan? Untuk limit daripada sini kita dah tahu dah limit Z kita. Z daripada 0 sampai ke Y. So 0 sampai ke R sin theta lah. So saya bagi tips dalam final exam nanti, kalau dia tak suruh lukis 3D, lukis 2D je. Lukis yang ni dua je. Region R ni. Tak boleh penting pula. Ni. So kalau berdasarkan region R, berdasarkan double integration limit kita tu, region R tu, semicircle, you all ada macam gini kan? Y positif, radius negatif 1 sampai 1. Betul lah Pak X kan? Negatif 1 sampai 1. Ni. X from negative 1 until 1. Y daripada 0 sampai square root 1 minus X squared tu. So this is our region R lah. So berdasarkan region R ni,
La ilaha illallah, dia tak nak keluar pula. Saya punya pen ni kalau dah lama-lama sangat, lebih pada sejam, dia memang akan jadi hang. Keluar pun. So berdasarkan region R kita ni, theta daripada mana? Theta daripada 0 sampai Pi. pi lah. Lama sangat fikir tu. Okay, so jom kita convert teruslah kepada triple integrals. Alright, 1, 2, 3. Okay, so tengah-tengah tak ada function, settle, bahagia, tak ada apa-apa. So jadi dz, lepas tu empat beradik tu dia jadi r dz dr d theta lah. Okay, lepas tu limit untuk z daripada 0 sampai z sama dengan r sin theta. Settle. Lepas tu radius, limit radius 0, 1. Ya, 0, 1. Theta dah dapat dah tadi. 0 sampai pi. Dan boleh proceed je lah. Tak ada apa lah. Understand guys? Nak convert dia ni? Yes, betul. Alright, in case lah kalau dia suruh lukis juga. Dia paksa juga dalam soalan tu dia kata sketch the solid or sketch the region G. Okay, region G ni macam mana you all nak lukis ni? Dia adalah circle sebenarnya kan? Okay, kalau ikutkan sini, ini adalah circle. So, bila dalam 3D dia jadi cylinder kan? Okay. Ni kalau in case kalau you kena lukis juga region G tu. Saya tunjuk sikit. X, Y, Z. You punya circle ni ataupun ini 2D. Dalam 3D jadi cylinder. Cylinder 3D. Okay. Tapi dia bahagian Y positif sahajalah. Sebab Y tu positif kan. So Y positif sebelah kanan. Okay. So your semi cylinder tu dia sebelah kanan ni. Gitu. Okay. So bila kita plot ni semi cylinder ni. Alright. Saya nak lorek dulu ni. Ini adalah kita punya region R ni. Tadi kan. Yang atas tu. Ini 1. Belakang ni negatif 1. Dekat Y 1 lah. Ni dekat Y ni 1. Okay. Lepas tu dia nak Z equals to Y. Ni. Z equals to Y ni. Z equals to Y. So bermaksud garisan kita yang ni. Dia potong silinder tu gitu. So bila you sketch 3D, ni you kena imagine sikit lah guys. Dia adalah macam ni. Sekejap. Dia adalah macam ni. Satu lagi dia adalah macam gini. Macam tu. So dia potong tu dekat tengah-tengah pada Z equals to Y. Ni. Z equals to Y yang ni. So that's the region G kita. Boleh imagine tak? Boleh kot. Boleh. Tak apa, you lukis lah macam mana orang final exam. Saya tengok. Kalau saya rasa kesian, saya bagilah markah. Alright. So next. Sempat lagi kan? Lagi satu soalan kot saya rasa. Sekejap Question number. Jom kita buat ni. Question number 9 ni. Volume between two paraboloids. Combination. Ni combination two paraboloids. Copy. Question 9. Last one question Question 9. Okay, ada 2 paraboloids. So macam mana nak lukis ni? Okay, first paraboloid yang ni dia menghadap ke bawah lah kan sebab dia negatif.
So satu mangkuk saya pakai marker pen biru ni dia ke bawah gini. Okay. Okay. Yang atas ni adalah 4 kan? Alright. Lagi satu mangkuknya adalah positif. Z equals to x squared plus y squared. Dia menghadap ke atas pula. So bila kita lukis tu guys, dia ke atas. Macam gini kan? So dia sebenarnya macam tu. So kedua-dua mangkuk ni dia bersilang dekat tengah-tengah ni, betul tak? Okay, sebab dia bersilang macam gitu kan? So kita punya solid adalah ni. Ni saja yang warna kuning ni. Kalau saya boleh resketch balik, solid kita macam bentuk telur lah. Kan dia cantum parabolik atas dengan parabolik bawah. X, Y, Z. Satu bawah, Z equals to X squared plus Y squared tu. Lepas tu yang atas ni adalah 4 minus X squared minus Y squared tu tadi. Macam tu. Gitu. Okay, so atas ni adalah 4. Okay, macam mana kita nak tahu kita punya circle, radius of this circle kat tengah-tengah ni, bila kita pandang daripada atas, dia akan project kat bawah kan, the projection of that circle ni dekat bawah ni. Okay, so circle ni adalah sama size dengan circle ni. So macam mana nak tahu guys? You kena cari titik persilangan antara both paraboloids tu tadi. Okay, so satu, Z sama dengan 4 minus X squared minus Y squared. Lagi satu, Z equals to positive X squared plus Y squared. Macam tu. So you equate both of this Z. So we will have 4 minus dia tak nak keluar. X squared minus Y squared samakan dengan X squared plus Y squared yang ni. So pindahkan dia jadi 4 samalah dengan 2X kuasa 2 tambah 2Y kuasa 2 kan. So 2X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 sama dengan 4. So ini akan jadi 2R kuasa 2 sama dengan 4. So R sama dengan 4 bagi 2, 2. R kuasa 2 sama dengan 4 bagi 2, 2. So R sama dengan square root 2 lah. Okay. So R equals to square root 2. Understand? So kat sini jadi square root 2. Macam tu. Okay, so now jom kita calculate volume dia ni. Keluar pun. Tengah-tengah tak ada apa, so dia jadi R dz dr d theta. Okay, limit of Z. Apa limit bawah kita? This line, this curve. Ini adalah apa? Z equals to? X square Y square. Pandai. Z equals to X squared plus Y squared, betul? So dia jadi Z bersamaan dengan limit bawah kita Z sama dengan R squared lah. Pandai. Limit atas Z sama dengan 4 minus
Macam gini kan? Sebab dia negatif dua-dua kan? So dia jadi Z equals to 4 minus R squared lah. Yang bawah ni Z sama dengan R squared. Macam tu. So limit atas 4 minus R squared. Okay, lepas tu radius. Ni region R kita. Radius sama dengan 0 sampai? Set 2. Pandai. Square root 2. Okay, theta daripada 0 sampai? Tu, kan complete circle tu. 2 pi. 2 pi, yes. 2 pi. So you all boleh proceed lah ni sampai dapat jawapan akhir. Okay, so understand guys? Boleh faham? Boleh doktor. Alright. So I think that's all for today. Thank you very much for your attention. Alright, before that, you all ada quiz 4 minggu ni jangan lupa Quiz 4